Di Pasir Mas, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang juga pengerusi Barisan Nasional memberi sokongan moral kepada calon-calon BN dan Pakatan Harapan yang bertanding di kawasan Dun Tendong, Pengkalan Pasir dan Meranti. Datuk Seri Ahmad Zahid mengiringi calon BN Tendong Nur Hariri Muhammad Nur, calon Amanah Pengkalan Pasir Rusdan Mustafa dan calon BN Meranti Zahri Omar. Ditumpat Menteri Besar Kelantan Dato' Ahmad Yaakob yang juga penyandang kerusi Dun Pasir Pekan ditentang calon muka baru PKR Zaman Sahri Ibrahim.